Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Kembali lagi dalam Evening Jam bersama saya DJ Kamalia and DJ Nat here. Okey, apa khabar Nat? Sihat ke? Alhamdulillah sihat. Kamal? Sihat je alhamdulillah. Penat sikit banyak saya. Biasalah. Betul. Okey, so hari ni Nat kita nak cakap pasal apa? And siapa kita punya guest pada hari ni? Okey, kita ada special guest hari ni. Kalau berbanding dengan minggu-minggu sebelum ni. Okey, dan hari ni pun kita cakap bahasa Melayu, okey? Okey, so kita cakap English sikitlah. Yes. Okay, so siapa tu kita punya guest? Okay, kita punya guest is the singing dentist. Okay, wow. Okay, dia dikenali sebagai singing dentist. Alright. So, nama dia Dr. Hafiz Zainal. So, say hi sikit. Okay, Assalamualaikum. Assalam. Busy eh? Busy juga. Banyak assignment eh? Betul. Tak apa, petang-petang ni kita chill-chill je. Yeah, chill-chill je. Okay, so, nak panggil Dr. Hafiz ya? Eh? Pun boleh, nak panggil Hafiz pun boleh. Alright, okay. So, mungkin Dr. Hafiz boleh kenalkan sikit lah. Diri, umur apa, asalnya. Okay, nama saya Muhammad Hafiz Zainal ataupun Dr. Hafiz Zainal. Berasal daripada Johor Bahru. Okay. Berumur 26 tahun. 26 tahun. Okay. Dan sekarang saya bertugas sebagai doktor gigi di Negeri Sembilan lah. Pada masa yang sama, sekejap lagi kita cerita, saya juga baru mengeluarkan satu single terbaru. Oh, menarik tu. Okay. So, ni masih single ke? Dah berpunya ke? Masih single. Masih single. Tak ada orang nak lah. Eh, takkanlah tak ada orang nak ke? Doktor lagi. Kan? Okay, so nak tahu sikit lah latar belakang pendidikan Dr. Hafiz tu. Cakap tadi doktor di Negeri Sembilan kan? Sekarang bekerja di Negeri Sembilan. Saya dulu belajar di sekolah sains. Lepas sekolah sains, saya memang bercita-cita nak jadi doktor gigi. Okay. Tapi saya minat juga menyanyi kan? Alright. So macam, why not? Kita sekarang ni tak boleh nak tumpu pada satu je. So masa kat sekolah, masa kat universiti, saya dah start nyanyi juga. Saya dah aktif, upload video kat YouTube. Itulah daripada SPM saya melanjutkan pelajaran di UM, Pusat Asas UM. Okay. Kemudian ke Alexandria University Egypt dalam bidang pergigian. Okay. Kemudian saya berpindah ke UKM dalam bidang yang sama juga, pergigian. So saya baru je grad tahun lepas. Berapa tahun tu ambil masa belajar semua ni? Degree je 6 tahun. Tahun. Sebab saya tukar daripada Alexandria ke UKM. Okay. So total saya nak dapatkan doktor tu 6 tahun. So sekarang ni bukanlah doktor gigi sepenuh masa. Ada buat something behind the scene juga ni. Yes, office hour kita jadi doktor gigi lah. Lepas tu, Ada lah kan. So sebenarnya saya kena, orang tanya saya kenapa macam mana saya kenal Dr. Hafiz tau. Sebab macam some people dia tahu, dia kenal satu Dr. Hafiz tu. Tapi ada juga macam, Dr. Hafiz siapa ni kan? Macam tu. Lepas tu saya cerita lah, sebenarnya saya kenal Hafiz ni daripada seorang saya punya follower, IG follower. Dia follow saya sebelum dia enter, dia finalist juga, Bintang RTM. Oh yes, dia finalist Bintang RTM, okay. So, before dia masuk Bintang RTM tu pun dia dah follow saya, saya pun follow back. So macam, okay, bila dia dah masuk Bintang RTM tu, dia ada post satu gambar ni ramai-ramai. So dia tag one by one semua. Ada sekali Dr. Hafiz. So saya macam saya suka stalk orang. Oh, kiranya saya kena stalk lah ni. Semua saya stalk. So saya macam, okay, Dr. Hafiz ni macam, he is a doctor, dentist. So dia pun boleh menyanyi. Kalau yang lain tu saya macam, oh memanglah ada hobi dia menyanyi. So dia join macam tu, macam okay nampaklah dia macam so into menyanyi. So saya macam, okay why not saya try nak approach. Invite you ke sini. Nasib baik orang tu follow kan. Daripada situ dapat kenal kotak, tak kenal kan. Nasib baik kan, tu rezeki lah jodoh kita untuk hari ni kan. So start menyanyi daripada Bintang RTM? Tak, saya start menyanyi daripada zaman uni lagi. Saya dah aktif upload video di YouTube. Saya juga pernah masuki Awakening Talent Contest di mana Mahezin menjadi juri dia. Kenal Haris J kan? Haris J pernah datang sini kan? Okay, untuk kontes tu Haris J dapat nombor 1. Saya dapat nombor 2. So rezeki kan? So daripada situ adalah beberapa syarikat rakaman dan nama saya. Dan saya bernaung dengan salah satu syarikat rakaman yang sebelum ni lah. Saya dah keluarkan 2 single sebelum ni. Tapi saya masih study. Mungkin agak belum rezeki lagi. So sekarang ni selepas saya join Bintang RTM 2018 tahun ni, saya telah dilamar oleh syarikat rakaman baru lah, Rhythm and Rhyme Entertainment. Tapi setelah bermulanya semua ni. Macam itulah bermula dia.
Alright, so kita nak tahu lagi lanjut selepas ni. So kita kembali selepas ni dalam evening jam. IIM Campus Radio anda. Alright, kembali lagi kita dalam Evening Jam. So kita nak tanya lagi Dr. Hafiz. Tanya. Nak tanya apa tu? Okay, sebenarnya nak tahu juga. Kan macam kalau kita nak join nak menceburi bidang nyanyian ni, macam doktor sendiri tadi cakap latar belakang memang belajar semua untuk jadi dentist. So untuk menceburi dalam bidang nyanyian ni, ada tak macam join kelas, formal kelas lah maksudnya? Okay, saya memang tak pernah join formal class sebab saya punya family pun tak adalah. Memang satu family minat menyanyi. Okay. Tapi tak pernah macam nak menggalakkan sangat lah. Maksudnya tak adalah. Kadang-kadang ada parents yang semangat macam daripada kecil dah hantar nak pergi masuk pertandingan tu, masuk pertandingan ni kan. Saya tak pernah, tak ada. Masuk pertandingan tu pun sendiri-sendiri. Itu pun macam kat sekolah. Maksudnya okay, kalau macam parents support lah. Tak ada. Itu sendiri-sendiri je. Dia tak ada macam nak hantar pertandingan, tak ada lah. So macam kita minat, kita dengar lagu, kita belajar daripada masa tu kaset, masa YouTube, tu CD, YouTube. So jadi, dapat bakat nyanyian ni daripada siapa? Daripada mak, ayah? Saya rasa daripada atuk saya. Atuk saya dan kepada bapa saya, ayah saya dan saya lah. Alright. So kan kita dapat tahu bintang RTM tu. Hafiz, Dr. Hafiz dapat nombor 3 kan? Okay. So macam masa tu apa perasaan doktor? Perasaan saya terkejut sebab contestant lain semua hebat-hebat lah. Sebab masa kita tengok, masa saya lah, masa saya dalam full rehearsal sehari sebelum tu, memang saya goyah lah. Sebab macam first time stage besar and then final, and then semua hebat-hebat kan. Kita nak kena bersaing kan. Saya rasa macam boleh ke kan? Tapi saya macam keep on percaya. Keep on percaya. Pagi-pagi tu, pagi masa final tu, saya macam duduk kejap, pejam mata kejap, saya macam tenangkan diri. So bila malam tu memang saya cuba buat yang terbaik je. Saya tak fikirlah menang kalah ke. Kiranya kalau menang tu kira bonus lah. Macam ayat klise kan? Tapi betul. Tapi betul lah tu. Tapi macam ayat klise tapi betul. Serius. Memang tak anggap lah. Tak harap sangat nak dapat. Tapi kalau dapat tu sebagai bonus lah. So tak ada macam stage fright ke apa ke? Malam masa tu sebab stage fright tu saya dah alami sehari sebelum. So malam tu kurang sikit lah. Sebab saya dah nak lepaskan betul-betul stage fright tu. Sebab stage fright tu akan mengganggu kita. Dia akan mengganggu kita punya performance, kita punya vocal. So macam penat je kita practice, tapi stage fright tu musnahkan semua tu. Yes. Okay, so dengan cerita juga Allahyarham Sudirman tu salah satu idola Dr. Hafiz kan. So jadi boleh nak tahu tak kenapa pilih Allahyarham Sudirman sebagai idola instead of other singer yang ada nama besar? Sebab dia adalah salah seorang artis yang terawal yang menunjukkan kepada masyarakat di mana artis ni pun berpelajaran juga. Sebab pernah kan dulu kan bila orang kata artis je, semua macam berfikiran, you know, berfikiran berpelajar rendah dan sebagainya lah. So saya kagum dengan beliau sebab beliau antara salah seorang artis yang terawal untuk mengubah persepsi masyarakat di mana artis juga seorang yang boleh menjadi seorang yang berpelajaran jugalah. Okay. So macam mana Dr. Hafiz bahagikan masa tu dengan dentist dengan nyanyian? Soalan ni saya banyak kali dapat. Saya punya jawapan, so, nak tahu tu. Jawapan saya senang je. Kalau macam kita minat kan, kita mesti nak juga, betul tak? Kalau macam kita nakkan sesuatu tu, kita akan cuba buat apa je untuk dapatkan juga. So bagi saya tak ada alasan lah. Sebab kita ada dah 24 jam satu hari kan. Kita belajar-belajar, kita pun ada hobi juga. Daripada hobi tu, why not kita kembangkan dia menjadi career? So bagi saya, masa zaman saya study dululah, Sabtu Ahad tu saya tak study lah. Sabtu Ahad tu saya biasanya jalan-jalan ke ataupun kalau ada invitation menyanyi ke, saya akan menyanyi. Jadi waktu kelas tu je saya betul-betul belajar. Maksudnya, saya fokus lah. Kalau waktu tu belajar. Kalau main, main juga. Tak adalah 24 jam fokus je. Tak adalah 24 jam je. Saya rasa itu sehat lah sebab kita pun kena balancekan hidup kita. Kalau macam kita pun terlampau stres, kita pun tak dapat push diri kita menjadi yang terbaik. Pada pendapat saya lah. Tak tahu lah. Betul lah tu. Sebelum ni kan dikenali daripada YouTube dengan buat cover-cover semua kan. Before this, ada tak macam before enter RTM ni lah, ada tak single yang yang kita tahu lepas pada tu masa tengah-tengah bintang RTM tu ada dapat satu single kan?
Ah, ya. Ya. Tapi before that ada tak single lain? Ada. Ada single, ada dua single sebenarnya. Tapi masa tu saya masih belajar lah. Lagu pertama tu bertajuk Cinta Bukan Jalan Kita. Lagu kedua bertajuk Gadis Melayu Ayu. Oh, boleh nyanyi sikit tak? Yang lagu pertama sekali tu. Lagu pertama eh? Cinta bukan jalan kita berdua. Untuk apa kita pertahankan? Sedapnya suara, Masya Allah. Itu baru sikit. Nanti kita kena dengar lagi banyak. Payung banyak eh. Belanja sikit lah. So macam mana dapat nama, ni kita stage name ke apa? The Singing Dentist tu? Tak ada. Itu ke orang yang bagi? Macam fan yang gelar kan? Ya, yeah, sebab dia orang tahu saya masa tu masih belajar doktor gigi. So saya bakal jadi doktor gigi lah. Pada masa yang sama saya pun aktif nyanyi. So dia orang cakap Singing Dentist. Saya macam, oh betul juga kan? Itu macam why not kita ketengahkan dalam ni sebab dia adalah satu kelainan lah daripada arti-arti sekarang ni. Sekarang ni lah sebab saya nak, kalau boleh nak ada kelainan sikit. Ada cipta nama sendirilah macam trademark sikit lah kan. Trademark sikit, betul. Nak tanya apa-apa ke? Kalau tak nak tanya saya, tanya kan. Nak tanya apa? Nak tanya apa? Dah dengar belum lagu yang lagu terbaru saya? Dah dengar. Okay, apakah tajuknya? Saya belum dengar lagi. Saya jujur. Saya belum dengar lagi. Okay. Ini surprise sahaja lagi kan? Surprise lah. Memang sahaja nak di surprise kan? Nak bagi dengar. Alright. So, kita kembali lepas ni. So, tadi cakap pasal percaya kan? Okay. Kita dengar lagu Percaya Kasih. Yeah. Okay. IMFM. Your campus. Dia tanya banyak soalan. Tadi sembang banyak sangat. So, macam polis tanya kan? So, kita main game sikit boleh? Oh, boleh. Tak adalah game sangat. Tapi macam 15 facts about you lah. Macam tu. Wow. So, kita ada buat research kita lah kita ni. Kita nak mengenali sikit. Tak ada. Nanti saya jawab. Okay. Tapi dalam masa yang singkat. Macam 5 second untuk satu soalan. Okay. So kita start sekarang Okay. Dah sedia Okay. 1, 2, 3. Okay. Nama penuh yang diberi. Muhammad Hafiz bin Zainal. Alright. So kalau bukan menyanyi, agak-agak bakat apa yang sesuai dengan Hafiz? Berenang. Favorite Marvel character? Apa lah mak, takut confused lah, tak tahu lah. Iron Man. Okay. Masih single atau sudah berpunya? Single. Okay. Selamanya. Alright. Siapa artis kegemaran? Yuna. Yuna, okay. Hafiz rasa apa yang membuatkan seseorang perempuan tu nampak cantik? Dia tak make up. Okay. Natural beauty. Okay. Cepat. Okay, kan? Masakan mak yang paling sedap? Banyak ni. Udang sambal. Okay. Udang. Sambal tu. Sambal tu. Okay. Pernah kena game dengan mana-mana perempuan? Pernah. Sedihnya. Sedihnya. Single. Okay. Saiz kasut? 10. Lagu favourite? Jaya Kasihmu. Lagu sendiri sikit lagu sampai bila ataupun antar permana sampai bila harus ku bertengah. Okay, sikit kan? Okay. Nilofa atau Fazura. Cita-cita Hafiz yang sebenar? Dr. Gigi. Okay. Yes. Nama rakan baik Hafiz? Mursyid. Motor hidup? Gigi. Boleh lah, satu kata ni. Boleh. Perkara yang membuatkan Hafiz turn off bila tengok perempuan? Mulut busuk. Sangat tak disangkai lah. Alamak, macam dentist kan? Oh, betul lah, dentist kan. Dah biasa lah tu. Okay, so kita dah settle lah dengan mainan game kita tadi tu. Lega. So, kita tahu sedikit lah tentang sikit je tu. Baru sikit. Pasal datang Hafiz. Macam terlampau jujur je tadi jawab. Macam lemak. So, yang paling jujur sekali yang kena game tu lah. Itulah rasa ya Allah, tu zaman banyak, bila okay, dah ni. Soalan seterusnya macam berapa banyak kali pernah. Berapa banyak kali ya, Agumak? Ke game orang? Jangan, tak baik. Okay. Orang je game kita baik je. Tapi single kan? Single lah, sebab tak tahu lah, sebab tak ada orang nak pun macam. Tak ada orang nak. Bukan. Memilih sangat. Tadi nak Fazura kan? Bukan. Macam kita kan. Macam kita dah kenal orang kan. Macam tak semestinya orang tu boleh terima 100% diri kita kan. Tengah still mencari. Mencari tu ciri-ciri macam mana tu?
Okay, Cici tadi cakap dah dia makeup boleh tapi macam light-light je. Lepas tu dia yang penting dia faham kejaya saya lah. Kadang busy, kadang nak kena, you know, sebagai penyanyi dan juga sebagai artis kan. Macam ni dan juga orang tu dia kalau boleh pandailah masak sikit kan. Sikit lah, at least tak apa, sikit tak apa. Lepas tu kita boleh belajar. Jangan risau. Yang penting ada, yang penting gigih nak belajar. Gigih lagi. So dia mesti berpelajaran tinggi jugalah. Tak semestinya jugalah. Tak semestinya. Tapi yang penting dia ada fikiran yang rasional dan matang lah. Maksudnya walaupun dia, kadang kita tak boleh nak judge orang. Kadang orang tu dia tak berpeluang untuk melanjutkan pelajaran. Tapi dia sebenarnya mempunyai fikiran yang sangat positif, you know, IQ yang sangat tinggi. So kita tak boleh judge orang daripada ijazah juga sebenarnya. Bagi saya lah. So tadi ada Dr. cakap sikit pasal award pula, pertandingan yang dah pernah masuk kan. Ada banyak lagi tak macam pertandingan yang dah pernah masuk? Maksudnya macam selain lah, big one lah macam tak. Tak banyak sangat, tu je lah antaranya Awakening Talent Contest yang Mahizin tu, Bintang RTM. So setakat ni ada fikir nak join macam mentor ke, big stage ke apa-apa ke daripada tu sebenarnya? Itulah dia, saya rasa macam konsep, sebab saya baru lepas tengok big stage kan. Rasa konsep big stage tu sangat menarik lah. Sebab dia mempertengahkan artis-artis yang baru ni supaya memberi pendedahan lah. Sebab kadang artis baru ni dia tak dapat pendedahan perform dekat stage yang besar kan. Jadi baguslah sebab kita pun perlukan artis-artis ni sebagai pelapis kan. Dan juga bakat-bakat yang fresh, yang mewarnai lagi kita punya industri. Tak dalam macam orang yang sama je. So macam lebih colourful lah, lebih best. Kita banyak pilihan, kita boleh dengar macam-macam lagu, macam-macam karya orang. So saya rasa menarik lah konsep. Menarik lah stage tu. So bagi Dr. Hafiz sekarang ni, artis yang mana yang baru meningkat naik, yang macam contohnya macam setaraf dengan siapa tu, Hedu Saini semua tu, siapa yang macam nampaknya bakatnya sedang meningkat naik? Saya sekarang ni saya kagum juga dengan Sarah Suhaili yang baru menang antara ni lah. Sebab dia mempunyai bagi saya personality yang menarik dan juga suara pun berkualiti. Bukan sekadar orang kata bukan tangkap muat lah, memang suara dia berkualiti. Saya sedap dengar sebab saya suka artis yang dia ada identiti dan juga dia tak depends kepada menjerit je. Sebab sekarang ni kadang-kadang orang kata kalau suara tinggi tu bagus kan, bagi saya tak semestinya lah. Sebab dia tak selalu, dia tak trying hard untuk menjerit sangat. Macam orang lain kan kadang semua nak portray suara tinggi, semua nak suara tinggi kan. Bagi saya dia menyanyi dengan sedap lah. So, tak semestinya tinggi tu sedap. Okay, so bagi Dr. Hafiz, macam more into ballad song ke pop song ke macam mana? Saya sendiri suka R&B. R&B dan pop. Okay. Okay, kalau semua orang nak tahulah kan, lagu yang Dr. Hafiz bawa masa pentas final tu ditulis oleh Hakim Ahmad kan? Ya, yeah, ditulis oleh Hakim Ahmad dan juga Abang Zimi Sofas lah. So, yang tadi tu lah yang kita dengar sebenarnya tadi tu. So, itu lagu paling terbaru lah. Yeah, saya sangat beruntung lah sebab masa Bintang RTM tu Hakim dan juga Abang Zimi, dia sudi memberikan lagu Percaya Kasih ini kepada saya kan. Sebab saya rasa lagu ni sangat, saya suka lah lagu ni. Dia punya melodi tu saya senang tangkap. Bila saya first time dengar dia punya demo pun saya dah suka dah. Macam berapa kali tu praktis untuk dapatkan lagu tu macam? Okay, masa saya dapat lagu tu dalam masa seminggu je saya ada untuk praktis lagu tu. So saya, bagi saya kurang lah, kurang waktu untuk saya betul-betul tangkap melodi dia. Dia faham dia punya selok-belok melodi dia lah. Tapi lepas-lepas tu saya dah lepas saya dah record di studio bersama dengan Kim dan juga Bazini kan, diorang banyak ajar dan banyak guide. So lepas tu saya baru faham, lagu dia macam ni. Baru saya lebih orang kata dekat dengan lagu tu lah. Lebih sebati orang kata. Menarik tu pasal lagu eh. So kan dah ada single, ada tiga single dah sekarang kan? Tiga single. So ada tak dalam masa terdekat macam tengah buat lagu lagi ke untuk next single? Buat masa sekarang ni saya nak fokus untuk lagu Percaya Kasihmu ni dulu. Saya nak promosi lagu ni supaya harap-harap
IUM pun selalulah memainkan lagu Berjaya Kasih ni kan. Okay, supaya semoga diterima dan juga diterimalah, sebab lagu ni bukan senang kita nak terima lagu ni kan. So boleh, saya nak promote dulu lagu ni. Boleh dengarkan di YouTube, boleh di Spotify, semua digital platform lah, semua boleh jokes. So ada terfikir kat masa hadapan nak macam buat lagu mungkin bahasa lain nak ke, bahasa Inggeris ke ataupun apa-apa bahasa language lain ke, tak ada? Okay, buat masa sekarang ni saya nak fokus pada crowd Melayu lah. Okay. Tapi mungkin saya nak mungkin genre lain lepas ni. Sebab saya dah pernah ballad, rancak, untuk lagu video tu dah pernah rancak juga. Tapi saya mungkin rancak tapi lain sikit ke, mungkin ada fusion traditional ke, why not kan? Macam saya pun orang Johor, so macam kita orang Melayu kan. Sebab sekarang ni kita dengar macam-macam muzik, mungkin pop dengan R&B, mungkin ada rap ke. Sebab saya tak pernah ada lagu yang ada rap lagi. Mungkin boleh cuba lepas ni kan. Mana tahu Nadia nak rap ke lagu sini kan. Boleh? Iya ke? Tak pandai nyanyi. Okay. Tadi Hafiz cakap Hafiz orang Johor kan. Tapi kan nak ada buat research sikit lah. Stalker ni, stalker. Dia lah Abadi. Okay, satu malam ni Hafiz kan untuk research ni eh. Okay. Adalah terbaca ibu ke ayah tak? Asal daripada Penang. Ibu saya berasal daripada Pulau Pinang. Ayah saya berasal daripada Johor Bahru. Dia cakap Kelongak Utara. Cik tak pandai lah sebab datang pun setahun sekali. Dah dekat kaunting. Tapi hampa kalau main kampung cik, boleh main lah. Kami bagi makanan, kami bagi kuih raya. Pening tu kat mana? Pening kat Bayan Lepas. Bayan Lepas. Main lah. InsyaAllah dekat lah tu airport. Airport. Tadi kan, airport kan. Roger, PM tepi kan. Okay. So, macam Hafiz sendiri, Dr. Hafiz sendiri ada fan club sendiri tak? Ada fans club. Saya sendiri. Official Hafizius. Kalau macam kat Instagram tu boleh search lah official. Official Hafizius. Tapi kalau macam pergi kat Instagram saya pun ada je, boleh jumpa je. Instagram saya di @hafizanan. Okay, so kita dengar. Mungkin lepas ni boleh join lah fan club dah stop macam-macam tu. Wow. Macam mana tu nak join? Kejap lagi kita tanya. Kembali selepas ni dalam Evening Jam. IMFM, your friend best friend. Alright, so kembali lagi dalam Evening Jam. So nak kita pun dah berada di penghujung rancangan. Sedih pula nak tinggal Dr. Hafiz ya. Okay, so kita nak payung sikit. Suara merdu yang single terbaru Dr. Hafiz. Yeah. Bertajuk Percaya Kasih. Okay, so enjoy dan selamat tinggal.